bab harus membuka ihram, harus tahallul dengan sebab ihsar dan harus mengerjakan haji qiran dan qarin, yakni orang yang mengerjakan haji qiran hanya melakukan satu tawaf dan satu sa'i sahaja. Dengan sanad yang Imam Muslim meriwayatkan daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu, daripada Nafi' bahawa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma keluar fil fitnah, pada masa fitnah berlaku, untuk mengerjakan umrah. Waqala, dan dia berkata, kalau saya dihalang dari sampai ke Baitullah, saya akan lakukan seperti mana telah kami lakukan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia pun keluar, dia ihlal untuk mengerjakan umrah dan terus pergi hingga dia sampai ke Baida. Iltafata ila ashabihi, dia berpaling kepada sahabat-sahabatnya, maka dia berkata, kedudukan kedua-duanya, yakni haji dan umrah, sama sahaja. Ushidukum, saya menjadikan kamu sebagai saksi bahawa saya telah menentukan ataupun telah mewajibkan haji bersama umrah, yakni telah menentukan untuk saya kerjakan haji bersama dengan umrah. Dia pun keluar sehingga bila sampai ke Baitullah, dia bertawaf di Baitullah 7 kali dan 7 kali bersa'i di antara Safa dan Marwah. Lam yazid alaihi, dia tidak melebihkan dari itu. Wa ra'a annahu mujzi'un anhu, dan dia berpendapat itu sudah memadai kepadanya. Wa ahda, dan dia telah mengorbankan binatang kurban. Diriwayatkan daripada Nafi' bahawa Abdullah bin Abdullah dan Salim bin Abdullah telah berbicara dengan Abdullah ketika Hajjaj turun untuk memerangi Ibnu Zubair. Qala, mereka berdua berkata, apa salahnya kalau engkau tidak mengerjakan haji tahun ini? Kami bimbang ayyakuna bainan nas, akan berlaku peperangan di antara orang ramai ini yang akan menghalang engkau untuk sampai ke Baitullah. Qala, kata Ibnu Umar, sekiranya saya terhalang untuk sampai ke Baitullah, saya akan lakukan seperti mana telah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika saya bersamanya. Ketika mana orang-orang kafir Quraisy menghalang beliau daripada pergi ke Baitullah. Aku menjadikan kamu sebagai saksi bahawa sesungguhnya aku telah menentukan, telah memastikan, yakni telah niat untuk buat umrah. Fantalaqa, dia pun berangkat sehingga bila dia sampai ke Dzul Hulaifah, dia pun mengucapkan talbiyah untuk melakukan umrah. Thumma qala, kemudian dia berkata, in khulliya sabili qadaitu umrati, kalau jalanku licin, kalau saya tidak terhalang dalam perjalanan saya akan menunaikan umrah saya. Tetapi kalau saya terhalang untuk sampai ke Baitullah, saya akan lakukan seperti mana yang telah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika saya bersamanya dahulu. Kemudian dia membaca ayat ini, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, sesungguhnya ada bagi kamu pada Rasulullah itu contoh tauladan yang baik. Kemudian dia pun berangkat hingga sampai di Zahril Baida. Dia pun berkata, kedudukan haji dan umrah sama juga. Kalau saya terhalang untuk mengerjakan umrah, sama juga dengan saya terhalang untuk mengerjakan haji. Aku menjadikan kamu sebagai saksi bahawa aku telah menentukan untuk membuat haji bersama dengan umrah. Maka dia pun berangkat hingga dia membeli seekor binatang kurban hadyu di Qudaid. Kemudian tawafa lahuma tawafan wa'idan, dia bertawaf untuk kedua-duanya, yakni haji dan umrahnya itu dengan satu tawaf saja di Baitullah, dan begitu juga di antara Safa dan Marwah. Kemudian dia tidak membuka ihram dari kedua-duanya hatta halla minhuma bihajjatin, sehingga dia halal, dia selesai dari kedua-duanya dengan mengerjakan haji pada hari nahar. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Ubaidillah, daripada Nafi', katanya Ibnu Umar
mahu membuat haji, mahu mengerjakan haji. Ketika mana Hajjaj turun untuk memerangi Ibnu Zubair, dia pun menyebutkan hadis ini seperti dengan kisah tadilah. Dan di akhir hadis ini dia berkata, wa kana yaqul man jama'a bainal haji wal umrah, sesiapa yang menghimpunkan di antara haji dan umrah, memadai kepadanya satu tawaf sahaja, dan dia tidak boleh halal sehinggalah dia halal, yang dia selesai mengerjakan kedua-duanya sekali. Diriwayatkan daripada Nafi' bahawa Ibnu Umar mahu mengerjakan haji pada tahun Hajjaj turun untuk memerangi Ibnu Zubair. Maka dikatakan orang kepadanya, maka ada orang berkata kepadanya, innan nas kainum bainahum qital. Peperangan sedang berlaku ataupun akan berlaku di antara orang ramai ini. Kami bimbang mereka akan menghalang engkau. Dia pun membaca ayat ini, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Saya akan lakukan seperti mana telah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inni ushidukum, sesungguhnya aku menjadikan kamu sebagai saksi bahwa aku telah menentukan umrah. Kemudian dia keluar sehingga bila dia berada di Zahiril Baida, dia berkata, kedudukan haji dan umrah sama juga, jadilah kamu sebagai saksi. Kata Ibnu Rum, aku jadikan kamu sebagai saksi bahwa aku telah menentukan haji bersama umrah. Yani untuk aku lakukan. Wa ahda hadian, dia telah berkorban seekor binatang korban yang telah dibelinya di Qudaid. Kemudian dia pun berangkat, yuhillu bihima jami'an, dia mengucapkan ihlal kedua-duanya sekali, sehingga dia sampai di Mekah. Dia pun bertawaf di Baitullah dan di antara Safa dan Marwah, dan dia tidak melebihkan daripada itu saja, daripada itu. Yani sekali-sekali sajalah tawaf dan sa'i itu. Dan dia tidak menyembelih binatang, tidak bercukur, dan tidak bergunting. Walam yahlil min syai' haruma minhu, dan dia tidak halal dari sesuatu yang telah haram kepadanya. Sehinggalah pada hari nahar dia berkurban, dia cukur kepala, dan dia berpendapat bahawa dia telah menyempurnakan tawaf haji dan umrah, telah selesai menunaikan tawaf haji dan umrah dengan tawafnya yang sebelum itu, yang dahulu. Ibnu Umar berkata, demikianlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah lakukan. Ini pun seperti juga, cuma beza sikit-sikit ya. Seperti Ibnu Umar dengan kisah tadi juga, dia tidak ada menyebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kecuali di awal hadis, yakni ketika dikatakan kepadanya, yasudduka 'anil bait, mereka akan menghalang engkau dari sampai ke Baitullah. Qala, kata Ibnu Umar, idzan af'ala, kalau begitu saya akan lakukan seperti mana telah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dia tidak menyebutkan di akhir hadis ini, demikianlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah lakukan, sebagaimana yang telah disebutkan oleh Laits tadi dalam riwayatnya. Bab tentang ifrad dan qiran. Ifrad dan qiran, yakni haji ifrad dan haji qiran. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Nafi' daripada Ibnu Umar dalam satu riwayat, fi riwayat Yahya, dalam riwayat Yahya, qala, katanya, ahlalna, kami telah ihlal mengerjakan haji sahaja, haji ifrad bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat Ibnu Aun, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah ihlal haji ifrad. Ini telah ihlal haji sahaja. Diriwayatkan daripada Anas radhiyallahu anhu, katanya, saya mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan talbiyah dengan haji dan umrah kedua-duanya sekali. Kata Bakrun, saya menceritakan tentang perkara itu kepada Ibnu Umar. Dia pun berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah talbiyah, ucap talbiyah haji saja. Saya pun bertemu Anas, saya menceritakan kepadanya tentang kata-kata Ibnu Umar. Faqala Anas, Anas pun berkata, ma ta'uddunana illa sibyanan, nampaknya kamu tidak anggap kami ini kecuali budak-budak. Nampaknya kamu anggap kami ini budak-budak saja. Saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, labbaika umratan wa hajjan. Yani dia ucap talbiyah kedua-duanya sekali, yakni qiran lah, qiran. Diriwayatkan daripada Bakr bin Abdullah, katanya Anas menceritakan kepada kami
bahwa dia melihat Nabi SAW telah menghimpunkan kedua-duanya, yakni di antara haji dan umrah. Qala, kata perawi ini, saya pun bertanya Ibnu Umar, dia berkata, kami ihlal haji, faraja'tu ila Anas, kami pun pergi pula kepada Anas. Saya ceritakan kepadanya apa yang dikatakan oleh Ibnu Umar. Dia pun berkata, Anas berkata, ka'annama kunna subyanan, macam kami ni budak-budak dulu. Istihbab tawafil qudum lil haji was sa'i ba'dahu. Ini bab elok ataupun molek tawaf qudum bagi orang yang nak mengerjakan haji dan bersa'i selepasnya. Dengan sanad yang Imam Muslim meriwayatkan daripada Wabarah, katanya saya berada dekat Ibnu Umar, saya duduk dekat Ibnu Umar. Tiba-tiba mari seorang lelaki, dia berkata, bolehkah saya bertawaf di Baitullah sebelum saya pergi ke mauqif, yang di tempat wukuf itu? Ibnu Umar kata, boleh. Orang itu pun berkata, kerana Ibnu Abbas berkata, jangan kamu bertawaf di Baitullah sehingga kamu pergi dahulu ke mauqif, yang di tempat wukuf itu. Maka Ibnu Umar berkata, Rasulullah SAW telah mengerjakan haji, dia bertawaf di Baitullah sebelum dia pergi ke mauqif, yang di tempat wukuf itu, ini Arafah itulah. Adakah kata-kata Rasulullah SAW lebih patut engkau pegang? Adakah dengan pendapat ataupun kata-kata Rasulullah itu lebih patut engkau pegang, engkau ambil, atau kata-kata Ibnu Abbas, kalau engkau betul-betul kalau engkau seorang yang benar? Ataupun dengan kita kata, kalau engkau betul-betul mahu mengikut sunnah, maka dengan kata-kata Rasulullah patut engkau pegang, ataupun dengan kata-kata Ibnu Abbas. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Wabarah, katanya ada seorang lelaki bertanya Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, bolehkah saya bertawaf di Baitullah dalam keadaan saya telah ihram, saya telah pakai ihram untuk mengerjakan haji? Ibnu Umar berkata, apa salahnya? Apakah yang menegak engkau, yakni untuk bertawaf itu? Qala, orang itu berkata, inni ra'aitu ibna fulan, saya tengok ibnu fulan tak suka buat begitu. Wa anta ahabbu ilaina minhu, tetapi engkau lebih kami suka daripada dia. Engkau lebih kami suka, lebih kenal daripada dia. Ra'ainahu qad fatanathu dunya, kami nampak dia ni telah terpesona dengan dunia. Kami nampak dia telah dipesonakan oleh dunia. Faqala wa ayyuna aw ayyukum, Ibnu Umar pun berkata, siapalah di antara kita atau siapa di antara kamu yang tidak dipesonakan oleh dunia? Thumma qala, kemudian dia berkata, kami melihat Rasulullah SAW telah memakai ihram mengerjakan haji, dan dia bertawaf di Baitullah dan bersa'i di antara Safa dan Marwah. Maka sunnah Allah dan sunnah Rasulnya lebih patut untuk engkau turut daripada sunnah fulan, atau bagaimana? In kunta sadiqan, kalau engkau seorang yang benar. Al-bab muhrim, orang yang pakai ihram untuk buat umrah, tidak halal dengan tawaf sebelum melakukan sa'i. Dan orang yang memakai ihram untuk mengerjakan haji tidak halal, yang tidak boleh membuka ihramnya dengan tawaf qudum. Demikian juga qarin, yakni orang yang melakukan haji qiran, itu tajuknya. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Amr bin Dinar, katanya saya bertanya Ibnu Umar tentang seorang yang datang untuk mengerjakan umrah. Dia telah bertawaf di Baitullah, tetapi belum lagi bertawaf di antara Safa dan Marwah, yakni dia belum bersa'i di antara Safa dan Marwah. Bolehkah dia mendatangi istrinya? Faqala, Ibnu Umar pun berkata, Rasulullah SAW datang ke Mekah, dia bertawaf di Baitullah 7 kali, dan dia bersembahyang di belakang maqam 2 rakaat, dan dia bertawaf di antara Safa dan Marwah 7 kali. Wa qad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, sesungguhnya bagi kamu pada Rasulullah itu ada contoh tauladan yang baik. Satu lagi itu pun lagu itu juga diriwayatkan daripada Muhammad bin Abdurrahman